Bila apa sah? Bang, ni rabak bang. Heli ada eh? Wood ada. A out. Dalam, dalam. Tersampak, Heli tersampak. Eh? Heli. Dah, patah balik. Mission accomplished. Eh, kata aku kurang awak kerja. Special. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Kau sedang B ya? Mana lah? Eh, mid eh. Eh, mid eh. Ada dua. Dua tak? Baik lah. Ellie. Hey, last kah connector? Ellie, man. Kau ni conclusion pun parah eh? Ke bukan? Mission accomplished. Ah, takkan aku dengan ID je buat kerja. Aku masih gotong-gotong. Operation is a go. Unlock. Hey. Dah pergi eh. Eh, satu dah lama tak. Hey, babi. Hey, abas eh. Ada apa-apa dah dong. Ready. Install back. Eh, biarlah. Install back. Belakang install. Jadu lah lah. Dia kat ni, B top. B. Sini. Ah, kita B. A bomb has been planted. Ready? Ultra kill. Itu. Bes, confirm korang kena tutup lah. Mission accomplished. Hahaha. Kita tutup ya. Dia mitten apa ni aku yang buat kerja. Eh, hampai. Store ada eh. Oh. Apa-apa, aku buat ini. Rock and roll. Ada channel pergi B. Ellie. Ah, Didi eh.
mid dah tu. Nice. Mission accomplished. Nice.